saya dipatuhkan oleh bahagian peperiksaan bahawa jumlah calon adalah seramai 122 orang. Dan ini saya berbesar hati mengumumkan bahawa keputusan yang kita capai ialah 100% lulus. Dan grade 100 sekolah ataupun GPS adalah 2.92. Saya juga suka ini mengakukan bahawa pelajar-pelajar ataupun calon-calon yang telah berjaya mencapai UNGK 3 pelajar pengatas adalah seramai 32 orang. Dan daripada